Saya Izan Izwan bin Misnun daripada Pusat Kecerdasan Bahan Termaju Universiti Malaysia Pahang as Sultan Abdullah. Ini merupakan projek first in the world yang dibiayai oleh UMPSA. Projek ini diketuai oleh uh, Profesor uh, Dr. Jos Rajan. In fact, we are working on this project since the doctoral research time of Izan Izwan Misnun uh, on the circular economy. and developing something new from our existing resources and that was mainly his research topic on developing uh, energy storage devices and specialty materials from malaysia's largest agricultural sector means oil pump plantation malaysia, malaysia merupakan negara terbesar yang menghasilkan sawit. yang merangkumi lebih daripada 58 juta hektar dan setiap tahun Malaysia menghasilkan lebih daripada 80 juta tan biomass. Industri sawit di Malaysia buat masa ini hanya memfokuskan kepada pengeluaran minyak sawit untuk kegunaan domestik dan juga ekspor. Melalui kajian ini, kita mendapati terdapatnya rantaian permintaan daripada sumber yang terbuang yang selama ini hanya di letakkan di bawah-bawah uh, pokok ataupun tidak digunakan uh, secara langsung ini akan dapat membantu meningkatkan ekonomi pekebun kecil terutamanya dan juga industri yang terlibat dalam industri sawit uh, ia juga akan dapat uh, meningkatkan uh, ekonomi negara secara keseluruhannya melalui uh, penghasilan uh, karbon teraktif daripada sisa sawit tersebut daripada uh, daripada inisiatif ini kami mendapati perlunya wujud inisiatif waste to well ataupun daripada sisa kepada kekayaan projek ini memfokuskan kepada dua biomass utama daripada industri sawit iaitu tempurung kelapa sawit dan juga tandan kelapa sawit Hasil uh, biomass ini ditukarkan kepada biografat melalui proses uh, calcination ataupun pengkarbonan pada suhu tinggi dan uh, ianya digunakan untuk menghasilkan uh, elektrod untuk peranti simpanan tenaga uh, seperti superkapaster dan juga bateri Selain daripada itu karbon yang dihasilkan juga berpotensi untuk digunakan dalam industri besi, keluli Uh, penjerapan air dan juga untuk rawatan sisa air. Uh, secara fokusnya, projek ini telah berjaya menghasilkan uh, biografat yang telah pun dipatenkan dan ianya telah uh, difabrikasi kepada peranti simpanan tenaga untuk superkapasitor dan bateri. Okey, proses untuk penghasilan uh, biografat ini bermula daripada sisa kelapa sawit itu sendiri sama ada tempurung kelapa sawit dan juga uh, tandan sawit yang telah uh, kita haluskan uh, proses ini akan melibatkan uh, proses pengkarbonan pada suhu tinggi yang akhirnya kita akan uh, mendapat biografat dan uh, kita juga menghasilkan uh, karbon teraktif daripada proses yang sama so daripada uh, aktiviti karbon ini dia akan digunakan untuk menghasilkan seluri karbon berfungsi sebagai negatif elektrod kepada superkapaster dan juga bateri setelah uh, karbon teraktif ataupun biografat uh, keluar daripada furnace ataupun kebuk pembakaran kita akan teruskan dengan penghasilan seluri karbon so proses ini akan menggunakan karbon yang telah dihasilkan tadi, jadi kita akan masukkan pada kuantiti yang telah kita kira dan kita akan masukkan ke dalam wayel untuk kita lakukan proses pencampuran. So dalam perkara ini, kita akan menggunakan uh, karbon yang telah kita hasilkan tadi dan akan kita tambahkan dengan beberapa bahan kimia yang lain termasuklah karbon uh, berkonduktiviti tinggi uh, pada juga uh, kuantiti yang telah Uh, kita kira kita akan tambahkan karbon tambahan kepada uh, karbon yang dihasilkan di dalam proses ini. So setelah itu, kita akan uh, letakkan bar magnetik dan kita akan tambahkan satu lagi bahan kimia iaitu uh, polimer sebagai pengikat uh, untuk keseluruhan karbon yang telah kita masukkan ke dalam bekas tadi. dan akhirnya kita akan tambahkan dengan pelarut untuk memastikan kesemua karbon yang kita masukkan bersama juga dengan polimer ataupun bahan pengikat tadi akan bercampur dengan sebati kita akan biarkan proses untuk penghasilan seleri ni tempoh sekurang-kurangnya 12 jam supaya kesemua bahan kimia yang kita Uh, campurkan tadi akan uh, sebati. Setelah kita uh, kacau ataupun goncang secara semalaman menggunakan magnetic stirrer, so kita akan uh, dapati paste yang pekat dan sesuai uh, untuk kita lekatkan di atas uh, foil aluminium. Jadi proses yang seterusnya adalah kita akan ambil aluminium uh, grade bateri dan kita akan lekapkan di atas uh, gelas kaca so kita akan pastikan permukaan aluminium tadi betul-betul rata so kita uh, letakkan sedikit uh, alkohol untuk memastikan bahagian bawah aluminium tadi betul-betul aa -betul, uh, melekap kepada permukaan gelas. So setelah itu kita akan letakkan uh, seleri karbon tadi di atas permukaan aluminium. dan kita akan menggunakan kaedah uh, Dr. blade yang mana kita akan uh, menggunakan ketebalan lebih kurang 50 micron. Uh, kod uh, activated carbon tadi di atas aluminium kita akan panaskan dia di dalam oven pada suhu 80 darjah Celsius selama 12 jam sekurang-kurangnya. Dan akhirnya kita akan uh, dapati elektrod yang telah kering tadi dan sedia untuk proses seterusnya iaitu fabrikasi untuk aplikasi simpanan simpanan tenaga uh, sama ada untuk tujuan superkapasitor ataupun bateri. Okey, ini merupakan proses terakhir untuk kita uh, fabricate sel dan proses ini kita akan uh, fabricate sel uh, uh, kita akan fabricate coin cell di dalam glove box. Jadi peralatan ini memerlukan keadaan yang bebas daripada oksigen dan juga wap air. Jadi kita akan pastikan glove box ini uh, mempunyai uh, percentage uh, oksigen dan air yang sangat-sangat rendah. Beginilah rupa coin cell yang kita telah hasilkan di dalam glove box tadi. So langkah terakhir adalah untuk kita uji sama ada karbon yang kita hasilkan tadi dapat digunakan sebagai peranti menyimpan tenaga. Jadi kita akan letakkan di battery tester machine ni dan akhirnya kita akan kita akan lakukan uh, analisis menggunakan uh, software yang yang bersesuaian peranti yang kita hasilkan tadi telah berjaya untuk menghasilkan peranti yang uh, berupaya menyimpan tenaga elektrik dengan ketumpatan tenaga melebihi 15 watt hour per kilogram untuk supercapacitor dan juga uh, ketumpatan tenaga melebihi 150 watt hour per kilogram untuk bateri. Sebagai perbandingan, karbon yang dihasilkan menggunakan proses ini ber, uh, berbanding dengan karbon komersial adalah ia melibatkan uh, penggunaan suhu yang lebih rendah iaitu sekitar 900 darjah centigrade berbanding Uh, karbon biasa yang memerlukan uh, suhu melebihi 1100 darjah Celsius ini akan dapat mengurangkan penggunaan tenaga elektrik sewaktu proses penghasilan karbon. Yang keduanya, karbon ini juga mempunyai sifat uh, grafitik atau mempunyai struktur yang lebih tersusun berbanding karbon teraktif yang dihasilkan menggunakan kaedah komersial. Secara berbandingan ia menghasilkan Uh, grafitik karbon yang lebih konduktif dan juga sesuai untuk menyimpan elektrik dalam kuantiti yang lebih tinggi berbanding karbon teraktif menggunakan kaedah biasa. Buat masa ini, projek ini telah uh, berjaya dipatenkan dan juga beberapa penerbitan uh, ilmiah dalam jurnal berimpak tinggi telah dihasilkan meningkatkan pembangunan produk ini daripada TRL empat kepada TRL yang lebih tinggi, menerusi pembiayaan geran-geran universiti dan juga uh, MOSTI supaya ia dapat dihasilkan pada skala yang lebih besar dan juga peranti yang lebih sesuai untuk digunakan untuk aplikasi yang lebih bersesuaian. Contohnya, ia boleh digunakan untuk kenderaan elektrik, ia boleh digunakan untuk bateri uh, drone dan juga ia boleh uh, digunakan sebagai uh, power bank. Ini merupakan rancangan jangka masa panjang untuk projek ini. Selain daripada itu, selain daripada itu kami juga merancang untuk mempelbagaikan aplikasi karbon yang dihasilkan untuk aplikasi-aplikasi lain. Seperti penggunaan karbon dalam industri keluli, industri besi dan juga rawatan air. Okey, sebagai perbandingan Uh, daripada 1kg sisa sawit kita akan uh, berjaya menghasilkan sebanyak 300g etiotek karbon yang mana ianya tidak menggunakan ejen uh, kimia kakisan dan juga ia dihasilkan pada suhu yang lebih rendah secara uh, sudut pandang komersial dia akan menyemakan kos daripada keperluan penggunaan bahan kimia yang terlalu banyak dan juga suhu untuk penghasilan karbon ini lebih rendah idea awal saya bersama Profesor Dr. Jos Rajen adalah apabila kami melalui ladang sawit di sekitar Muazzam Shah dan pada 2011 projek ini telah bermula untuk mengaplikasikan bahan terbuang tadi dan hasilnya pada 2013, pattern pertama berkenaan atetet karbon menggunakan tempurung kelapa sawit telah dihasilkan oleh UMPSA. Dan pada tahun 2025, kajian ini telah dilanjutkan dengan memfokuskan kepada penyusunan struktur karbon daripada bentuk amorphous kepada bentuk yang lebih crystalline ataupun mempunyai struktur kristal yang lebih baik berbentuk Uh, grafitik. Ini merupakan uh, penemuan uh, dalam kategori first in the world mengubah struktur karbon daripada bentuk amorphous kepada bentuk grafitik.